Saya terlibat dengan satu pelaburan yang menjanjikan untung tapi syarikat itu kata ia patut syarak. Bolehkah saya menusukkan pelaburan tersebut? Syarikat kata patut syarak. Hmm. Syarikat ni kadang kau boleh percaya sangat. Dia kata patut syarak. Siapa yang semak? Of course lah. Siapa yang sahkan? Hmm. Dia sendiri sahkan. Ha. Ada satu syarikat besar sebelum ni. Yang bank negara Sebelum bank negara dah keluarkan nama dia dalam alert list. Red list. Ha? Mana bank ni kalau tengok kat website. Dia ada senarai syarikat-syarikat yang ha, amaran lah warning list lah dah termasuk dalam tu ha, sebenarnya sebelum masuk dalam amaran tu pun dah ramai dah hal-hal yang kita termasuk ustaz kita saya sendiri pun cuma saya tak sebut syarikat je cuma kita beritahu begini dan begini tak boleh kalau kita tengok kan tengok dia punya explanation cara pembahagian dividen dia tu kadang-kadang jelas-jelas tak patut cara ada ada garanti ada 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 jaminan ya yeah? Lepas tu saya bila saya komen saya kata apa? Ini bukan motor Ini mudah rebah. Oh marah dia saya. Awak mana tahu awak belum masuk skim ni, masuk belajar dulu. Menanya dia yang kena belajar bukan kita. Hmm. Ya. Tak boleh harapkan syarikat yang sah ha, Mesti ada. Ya. Ha? ha, penasihat semua orang penasihat dia sendiri lah dalaman kalau dia tak boleh ada penasihat dalaman ha, dia boleh aja, hire yang ada di luar ramai yang ada di luar ha, untuk dapatkan endorsement Kita ada ramai syariah advisor yang certified-certified tu. Ha, saya tak certified lah orang lain Baik. Adakah mereka mengeluarkan penyataan patuh tu syarat seperti mengeluarkan penyataan rasmi bahawa pelaburan itu patuh syarat? Tuan-tuan. Kalau syarikat ni yang awal-awal patuh syarat. idea of the day lingkup berlaku. Apatah lagi kalau tak patuh syarat awal-awal. Ha. -awal. Malah kalau tuan-tuan ingat dulu-dulu ada satu syarikat besar. Syarikat emas. Tuan tahu siapa yang rasmi? Siapa yang rasmi? Tun Mahadi. Tapi awal-awal dulu lah tuan tiga sebut ha, saya tak sebut nama lah. Ha. Mahadi yang rasmi tuan tuan. Tun Mahadi pula ni cakap emas. Tun Mahadi pula jenis minat kan. Sektor emas untuk diangkat dalam pasaran ekonomi. Of course lah pelaburan. Jadi dia rasmi. Oh, kira kata betul-betul prospek yang baik lah. Ramai orang kita masuk. Ratu juta dia punya aset at the end of the day, kena rampas juga ditutup dan ratus ribu orang kita yang hilang wang yang dilaburkan di situ sampai sebagian besar daripada mereka masih belum dapat duit yang mereka walaupun dah masuk melalui proses undang-undang dan sebagainya pasal bila dah disis, di lah tuan ya. eh. batu kita peka awak kena hati-hati sendiri ha, kalau lah yang dirasmikan oleh tokoh sebegitu besar masih terlibat, apa lagi kalau yang tak ada itu dulu, yang baru-baru ni Tahun lepas cekak mah juga tu. Ha, mula-mula cekak yang patut saroklah. Hebatlah cekak tu. Ya, jadi penasihat. Ha, jadi penasihat. Lepas tu tarik diri. Ha, ya. Kita yang duduk dalam amalan ni bila kita lihat kerana dia tak sambung ke apa, bahkan kalau dia tarik diri dia pelik kan, lah. ha, masuklah satu penasak syarahan yang baru tiba-tiba sama juga kejap je, setahun macam tu dua tahun, dah, Lepas tu tidak ada penasihat syarah secara jelas. Eh siapa pula? Eh sama kontrak ni siapa pula? Ha, mungkin tu, tuan tak ada pendedahan benda-benda macam ni. Tapi kami hari-hari duduk bincang benda ni. Jadi kami pun tertanya, eh siapa yang menasihat sekarang ni? Lesen mesti diperbaharui setiap tahun. Lesen patut syarah ni. CJ dia tu. Tak tahu. Ah ha, ini habis. Ini macam cari ni. Eh. Ha, jadi, betul lah. Ah ha, Alih-alih, close dia punya operation negara sis. Ha. Tu saya katok ya kata. tu lama. Ha. Hmm. Baru di samping tuan-tuan sendiri yang sema, ha tuan-tuan kena tanya jugalah. Tuan-tuan boleh tanya saya atau siapa saja yang ada background bab ni, ada ilmu. Ada ha. kalau saya tidak tahu saya boleh tanya kawan saya. Ha ya. Ha. Baik.